Kerajaan Negeri Sembilan sedang mengkaji keperluan untuk mewujudkan jawatan timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri. Demikian menurut Menteri Besar Negeri Sembilan Aminuddin Harun. Sebab kita kali ini kita melihat bahawa kita nak ada reform dalam Dewan untuk memberi ruang yang secukupnya kepada ahli Dewan untuk bercakap, menyampaikan hasrat. Jadi kalau Dewan itu bersidang lama, mungkin kita perlukan seorang timbalan speaker. Dalam perkembangan lain, beliau turut mengingatkan barisan Exco Negeri mengisytiharkan harta mereka. Beliau ditemui selepas penyerahan kunci kediaman rasmi Menteri Besar di Seremban. Terdahulu, 10 barisan Exco telah mengangkat sumpah setia di Istana Seri Menanti, Kuala Pilah.